Salman. Aku ingat aku nak berniaga. Niaga apa? Aku ingat aku nak jadi wedding planner. Sebab sekarang ni wedding planner tak ramai. Orang nak kahwin ni ramai kan. Aku rasa peluang lah. Tapi ada problem lah. Kenapa? Apa masalah dia? Nak jadi wedding planner ni modal kena besar. Lepas tu, nak kena ada butik lah. Nak kena beli barang tu, barang ni. Aku modal mana ada sangat. Tapi aku minat. Hei, senangnya. Betul. Ha, ada tempat dekat mana nak jadi wedding planner. Memang senang ya. Betul aku, ke ni? Betul. Ada lima rahsia dia. Macam mana? Jom ikut aku. You tell me back and I said no, please don't be shy. I know that you feel like me too, don't be afraid. Give me love, baby, give me your hand now and I just wanna go with you anywhere. I feel like I'm not awake, I wish you could take me away. But now that we have been a day, give me love, give me up, give me all you can. I feel like I'm not awake, I wish you could take me. Nak jadi wedding planner? Tak ada modal? Tak tahu macam mana? Kami adalah pengeluar barangan perkahwinan terbesar di Malaysia. Kami berpengalaman 20 tahun dalam menguruskan peralatan dan kelengkapan perkahwinan. Nak jadi wedding planner, tak payah ada butik, tak payah ada warehouse ataupun gudang nak simpan barang-barang perkahwinan pelamin yang besar-besar. Tak payah ada modal yang besar. Tak perlu ada perkakasan pengantin ataupun pakaian pengantin yang banyak. Perkakasan hantaran pun tak payah nak beli. Kerusi pengantin pun tak payah beli. Tok bunga berlambak-lambak. Nak jadi wedding planner tak sesusah yang dulu. Kita mudahkan untuk anda jadi wedding planner bersama kami di Wedding Mall Malaysia. Tekan link send message ni sekarang. Nak jadi wedding planner tak susah. Kami boleh bimbing untuk menjadi wedding planner yang berjaya.